Kita nak jumpa Asip. Kau apa? Oi, siap dah. Ini apa? Ha? Ini apa? Ni apa? Uish, mana tu? Oh, terlepas bapak dia. Wow, anjing. Lihatlah, Ton. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. I'm in it for the... So, aku baru lepas mandi. Lah ni aku nak pergi makan. Sekejap, baru nak pergi makan. So, hari ni adalah hari pertama Asif buat part time. So, nak keluar dulu. Tengok dia dah siap ke belum. Sip, jom. Mamu, nak keluar. Jom, nak keluar makan. Tak nak? Jom. Macam mana hari ni? Beres Beres, bosku. Kan apa buat cu? Hari ni nak hujan. Okay, ayo. Time to barbar. Barbar Jemput makan guys. Jom bang. Masih. Sip, kayak gitu bang. Beli obat. Ha? Beli air obat. Air obat. Air Coca-Cola. Apa ni ya Allah? Budak, tak habis-habis game. Kena makan game dan video game. Ay. Biasa lah. Lona yang berjaya cuk. Nanti lah jumpa petang Okay. So, aku baru sampai farm. Nanti petang kita jumpa lagi. Guys, guys. Sudah tiba masanya untuk masuk sesi petang. Jep. Jom kita tengok gadis-gadis kita apa yang dia buat. Hey, let's see. Buat apa? Jom kita. Aku nak buka air sekejap. So sementara untuk nak buat kerja apa-apa tu, air tu bolehlah penuh kan. So tak membuang masa. Ayam ni aku cekik juga kan. Ni air tak ada. So kita buka pipe air untuk air diorang minum lah kan. So kita tak ada siap-siap, nanti dah penuh senang.
Sementara kita buat kerja-kerja lain tu, kita boleh penuh. So, Asif sampai semalam, memang aku saja minta, orang kata apa, pertolongan dia. Sebab kita sekarang ni tengah kekurangan staff. Jadi aku minta dia part time kat sini lah. So ada sebab dia tu kenapa aku panggil dia part time kat sini. Bukan saya saja kan, nanti korang tahulah kenapa aku panggil Asif. Asif ni sebenarnya dia bekas, apa orang kata, ex internship student yang pernah internship dekat sini lah. So agaknya dia, orang kata apa, dia merindui kan Idraman Dairy Farm. So tu yang dia datang sini balik. So alhamdulillah. Hai Nuala. Hai Nuala. Jom kita tengok Lenny. Hai Lenny. Oh, okey. Kita tengok susu pula. Kita tengok susu dah cair ke belum Sekarang aku nak ambil susu Nuala dengan Lenny lah. Diorang akan minum susu satu hari 3 kali. Yang mana setiap ekor tu 6 liter satu hari. So far yang aku boleh share dekat sini, anak-anak lembu aku yang aku bagi 6 liter satu hari ni tak pernah kena diarrhea. So far lah, alhamdulillah tak pernah kena diarrhea. Tapi mungkin ada orang berpendapat bagi susu yang melebihi berat badan mungkin boleh kena diarrhea lah. Mungkin dia kena yang orang kata apa, normal punya diarrhea ataupun shooting diarrhea. Tapi so far alhamdulillah Lenny dengan Nuala tak pernah kena diarrhea. So Lexi pun sama. Lexi tak pernah kena diarrhea. So bagi aku diarrhea ni bukan sebab, dia boleh jadi punca utama bagi pemberian susu tu terlampau banyak sangat pun boleh jadi. Tapi alhamdulillah lah setakat ni tak pernah lagi diarrhea. So sekarang ni aku nak spray iodine dekat bekas luka dekat tanduk Nuala. Hari tu aku ada buat dehoning. So hari ni nak spray iodine dekat luka tu. Dah kering dah, tapi itulah, kena spray juga sebab takut nanti ada ulat ke apa kan. So nanti aku ingat anak yang nama Lenny tu. So aku ingat Lenny nanti mungkin boleh buat dehoning juga, tapi tak tahu bila. So nanti mungkin aku akan buat lagi satu episod yang mana aku akan share dengan korang pasal nyah tanduk. Maksudnya tanduk tu tak adalah dekat anak lembu tu. Sekarang aku nak bagi diorang dedak. Okay, konsentrat. Aku nak bagi diorang makan konsentrat dedak lah. Yang mana tak tahu konsentrat tu apa, dedak ataupun bahan kering. Rupa dedak. Okey. Ini adalah konsentrat. Yang mana ternakan ni perlukan konsentrat. Ni dia, ni budak ni. Agaknya dia terbabas untuk petang ni. Mungkin disebabkan oleh pagi tadi punya rutin ya. So dah lama tinggal.
Awit, Mak Awit telefon ni. Dia suruh tahu Mak. Awak telefon. Mak Awit. Ketemu. Dia ada buat macam makan. So malam ni tak boleh lah nak tengok wayang. Kena pergi rumah Awit. So kalau korang tengok tadi tu, dia sebenarnya dedak ni ada banyak. Ada macam-macam fungsi, kandungan nutrisi yang berbeza. Jadi bergantung kepada farmers, dia nak gunakan ataupun dia nak pakai konsentrat ni pada dalam makanan ternakan dia untuk apa. Maksudnya dia ada target lah. Maksudnya lembu tu mungkin dalam laktasi ataupun lembu tu dalam proses keringkan, dikeringkan. So ada yang mengeluarkan production, ada yang tidak. Jadi makanan tu nak kena seimbang. Maksudnya seimbang dengan apa yang dihasilkan. Sebab kalau kita bagi makanan yang terlampau tinggi nutrisi, lepas tu lembu tu tak mengeluarkan hasil, jadi mungkin ada side effect. Dia sama macam manusia. Apa yang kita makan tu tak ada olahan daripada tenaga yang kita dapat. So ada efek je lah pada masa akan datang. Korang tengok tadi tu, apa yang Hasib bagi tu adalah mineral. Okay. Untuk orang yang dekat luar sana ataupun farmers yang dekat luar sana, mineral ni dia ada dua. Satu trace mineral, satu lagi macro mineral. Yang mana trace mineral ni mengandungi orang kata apa, kandungan yang berbeza. Macam macro mineral pun ada kandungan yang berbeza. Maksudnya semua kandungan dalam dua, apa orang kata, trace mineral dengan macro mineral ni memang diperlukan dalam makanan harian ternakan. Yang mana setiap kandungan mineral yang didapat tu, dia akan supply pada bahagian-bahagian ataupun tempat-tempat yang diperlukan lah. Maksudnya adalah magnesiumnya, ada coppernya, ada zincnya, ada kobaltnya, ada seleniumnya. So macam-macam. So dalam pemakanan ternakan ni, mineral menjadikan, orang kata, aku menjadikan mineral ni satu bahan makanan ataupun makanan tambahan yang sangat-sangat penting. Untuk episod kali ni aku tak nak cerita terlampau dalam pasal pemakanan. Mungkin nanti aku akan buat episod khas untuk makanan ternakan, yang mana kat situ aku share apa yang aku pakai, okay, apa yang aku result yang aku dapat daripada makanan yang aku gunakan. So nanti aku boleh kongsikan dengan korang lah. Itu untuk episod yang akan datang. Mudah-mudahan lah aku diizinkan untuk buat episod tu. So untuk hari ni just aku tunjuk yang biasa-biasa. So, apa yang korang nampak tadi tu adalah mineral juga, tapi dalam bentuk garam jilat. Yang mana garam jilat ni mengandungi beberapa, tengok kepada brand lah. Ada brand ni dia mengandungi beberapa trace mineral dengan macro mineral. Tapi ada brand yang aku pakai ni, dia menyeluruh. Maksudnya dia mengandungi trace dan macro mineral yang komplit. So sekarang aku tengah tunggu Hasib buka pam air belakang. Lepas ni kita orang akan start pemerahan susu. Alright. So gadis-gadisku, mari perah susu. Oh, dia tak habis lagi jilat garam mineral. 3 hari aku boleh sure 3 hari. Lepas tu habis. Hasib, apa perasaan anda? Macam main PUBG, Cok. Apa dia? 9 lah. 2 liter. Ada rasa kekok tak? Tak ada rasa. Ni orang kata pra-pra.
Bra Nanti anak ini. Apa ni? Tak ada apa lah. Bahaya. Bahaya.